Perlawanan Persahabatan Pertama Harimau Malaya bulan Jun 2023 akan dijalankan lawan negara dari benua Oceania, Kepulauan Solomon. Pasukan di bawah kendalian jurulatih Spanyol Felipe Vega Arango belum tewas pada tahun 2023 dan membawa dua penyerang berbisa mereka Rafael Leo dan Gagami Feni. Tetapi Malaysia pastinya diramal akan menang bergaya walaupun memilih ramai muka baru dan bermain di gelanggang di Kuala Terengganu. Admin ramalkan kesebelasan perlawanan Solomon. Untuk penjaga gol lawan Kepulauan Solomon, Shihan Hazmi pastinya akan jadi pilihan utama. Kim Pan-gon pastinya tiada masalah untuk beri peluang kepada penjaga gol utama Negeri Sembilan, Sheikh Izhan. Turunkan Azri Ghani masih terlalu awal dan banyak risiko lawan pemain tinggi Solomon. Untuk formasi lawan Kepulauan Solomon, Admin Ramal Kim Pan-gon akan menggunakan formasi 4-3-3 menyerang seperti digunakan oleh Tano Solari di JDT. Tiga pemain bahagian serangan akan dibantu oleh dua pemain tengah menyerang yang bersedia menyudahkan cut back sayap dan fullback. Untuk posisi fullback, dua nama biasa semestinya Matt Davis dan Corbin Ong. Dua gandingan pertahanan tengah akan digunakan lawan Kepulauan Solomon ialah Shahrul Saad dan kejutan Junior Elstal. Kim Pan-gon mahu gunakan fizikal tinggi Junior untuk halang pemain Solomon walaupun larian dia perlahan. Tiga pemain tengah diramal menjadi pilihan Kim Pan-gon ialah Shamar Kuti Paulo Josue dan Kapten Malaya Safawi Rasid. Pemain tengah veteran JDT Natzo Insa masih belum sertai latihan dalam padang, hanya di latihan basikal. Safawi akan diberi kebebasan untuk bermain di belakang penyerang utama akan dipilih. Tiga penyerang utama akan digunakan ialah Arif Aiman Faisal Halim dan bintang utama Malaysia Akia Rashid. Info terbaru ialah Syahril Fikri masih belum boleh bermain kerana perlu melepasi ujian tekanan dan stres. Hakimi Azim terpaksa digugurkan dari skuad dua perlawanan bulan ini kerana masalah kesihatan. Tetapi Kim Pan-gon tidak memanggil penyerang utama Malaysia Syafiq Ahmad ataupun 23 pemain lain di senarai menunggu. Pemain lain di dalam skuad berkebolehan mengisi posisi penyerang ialah Safawi Rasid Litak dan Endrick Dos Santos. Perlawanan persahabatan kedua Harimau Malaya bulan Jun 2023 akan bertemu Papua New Guinea pada 20 hari bulan. Kim Pan-gon pasti akan gunakan ramai muka baru yang dipanggil seperti Natzo Insa, Azri Ghani dan Shahir Bashah. Kim Pan-gon juga boleh memberi peluang kepada pemain SJK Seina Joki Nuelain untuk kawal tengah lawan negara ranking rendah. FAM dedahkan Harimau Malaya kini dijadualkan untuk berjumpa negara besar Asia China pada bulan September. Skuad kebangsaan Iraq juga ada menyatakan hasrat untuk bertemu Malaysia September ini untuk persiapan lawan Vietnam dan Indonesia di Piala Asia. Harimau Malaya akan adakan Pesta Bola Merdeka pada Oktober 2023 dan kelayakan Piala Dunia 2026 pada bulan November. Selamanya Harimau Malaya!